Tapi dia use laut pakai esok, laut kat Ini depan. apartment lah ni semua ni. Ada 88. Waalaikumsalam. Baru nampak engkau. Hari ni. Tak, I rasa kena tunjuk sekejap laut tu. Kan dia orang tak faham macam mana ni. Ya. Depan je. Sebab yang ni dia gunung, ujung ni. Sini gunung. Lautnya belah situ. Kita dulu kat dalam ni yang tu. I ingat. Ya. Makcik nak buat Tu. tak? Apa nama ni? Aunamiti. Kita orang duduk dalam ni. Oh, dekat Family Mart ya, itu yang makan sehari tu. Aisyah kata makcik. Cik jangan ambil hati ya. Lah macam mana ni ada yang tinggi. Takut-takut kau datang ni naik pula dah tinggi. Akak jangan nak In 300 meters, turn right. Oh, maknanya adik tiri dia baik? Kakak tiri baik? Macam tu? Bukan, tu Mak Ashraf. Oh. Ni masjid apa? Okey. Ni Masjid Aonang, bah. Ni kena ni. Sorry, bah. Ni Masjid Aonang. Oh, dia okey. Kita duduk ni sini Marina Express tu. Ni tempat makan. Ni Marina Okey lah. Express. Sekejap. Tunjuk dulu ni. Depan tu je. Apa? Dia boleh berjalan je lah tak? Sampai-sampai terus mati. Bateri cek habis. Nasib baik. Bengmo. Tak nak tunjuk tu depan tu. Depan tu je. Apa nama? Lautnya depan. Sekarang tak faham bila nak pergi laut, mana lautnya? Tak nampak lah. Jap, tunjuk dulu. Dalam ni banyak lah hotel. Dia macam lumput je ni. Sekejap. Tak macam lumput. Ya, abang tengok ni. Tunggu. Tu kena bawa terus ni. Sekarang tak selagi tak apa. Tak tengok lagi Selagi tak tengok laut, ingat tak sampai Krabi Hotel Amasi. Sebenarnya boleh je duduk betul-betul dekat ke laut tu. Tapi fikir baik dekat ke masjid. Kan abang masih nak dekat masjid. Sebab bukannya boleh pergi mandi kat pantai dia pun. Itu pantai dia tak ada besar sangat. Yang depannya ni. Oh, ni kereta ni. Baik. Baik sedang. Masaj saja ni. Itu memang siap dia massage lah. Tak tahu mana yang best. Ada nama yang dah check. Soalan sekali. Dah tahu lah. Oh, ni Aonang Medical Clinic. Kalau apa-apa boleh claim insurans. Abang nak claim Tokyo Marine boleh. Nak claim cap tu boleh. Tokyo Marine dia start claim ke start keluar GL? Belum pernah claim. Oh, belum pernah claim. Sebab sebelum itu buat ni MA. Tu. So kita orang punya travel insurance claim. Yang abang punya keluar GL. So abang punya lagi luxury lah. Dah unlimited. Abang punya limited. Astagfirullahalazim. Ni lah dia Krabi punya beach. Tapi rasanya orang tak mandi sini. Sebab tengok air dia. Tak. Airnya Tapi ada juga orang tu ya. tengok je lah kot. Tapi tak sesuai langsung. Air dia sampan boleh lalu. Esok ke slipper ya. Memang tu bawa abang punya sipar bawa tu. Yang ada slipper. Ada. Last. Mana mak punya sipar kat cakap. Tu Sabah. Krabi. Then Sono. So kat dalam tu lah. Patut boleh bawa kereta ke dalam ni? Kalau boleh bawa kereta, bawa kereta. Nanti nak ambil boleh lah. Tanggungjawab. Dia tak ada parking pun sini. Kalau kecuali